Hai semua, hari ini kita nak bincangkan tentang bab 6 iaitu Belanjawan Negara. Apa itu Belanjawan Negara? Belanjawan Negara ialah anggaran kewangan sektor awam terhadap hasil kerajaan dan perbelanjaan kerajaan yang dirancang dalam tempoh 1 tahun. Konsep Belanjawan Negara mempunyai 3 iaitu Belanjawan Lebihan, Belanjawan Kurangan dan Belanjawan Seimbang. Belanjawan lebihan ataupun dikenali sebagai dasar fiskal menguncup ialah keadaan di mana hasil kerajaan melebihi perbelanjaan kerajaan. Ini dilaksanakan semasa inflasi melalui pertambahan cukai, pengurangan perbelanjaan kerajaan ataupun kedua-dua perkara tersebut secara serentak. Yang kedua ialah belanjawan kurangan. Ia dikenali sebagai dasar fiskal mengembang. Iaitu satu keadaan di mana hasil kerajaan adalah kurang daripada perbelanjaan kerajaan. Ia dilaksanakan semasa pengangguran melalui pertambahan perbelanjaan kerajaan, pengurangan cukai ataupun pertambahan perbelanjaan kerajaan dan pengurangan cukai secara serentak. Belanjawan seimbang ialah keadaan di mana hasil kerajaan adalah sama dengan perbelanjaan kerajaan, T sama dengan G. Ianya untuk mengukuhkan kedudukan kewangan sektor awam dan menjamin kestabilan ekonomi pada tingkat guna tenaga penuh. Thank you semua. I hope you can get useful knowledge from this presentation. Good luck.